Saya ada penyakit kencing tak lawas. Najis tersebut sering terkena seluar sampai buang air. Ini menyukarkan saya untuk solat terutama zuhur. Tempat kerja agak jauh daripada rumah. Apa kemudian saya? Dalam hadis, sekali lagi hadis Imam Muslim tentang hadis bintu Jahash, Nabi SAW telah ditanya tentang perempuan istihadah. Dia haid. Dia istihadah, bukan darah yang selepas haid. Banyak darah dia. Nabi cadang macam-macam, suruh dia letakkan ni. Dia kata tak boleh, banyak juga. Nabi suruh dia letakkan kain kerana darah dia banyak. Kemudian Nabi cadang kepada binti Jahash. Nabi kata, an tuakhiri dhuhr wa tuajjili al-asr. Kamu melewatkan zuhur dan mencepatkan asar. So, bila ada masalah yang macam ni, dia ambil wuduk, dia balut kemaluan dia ataupun letak sesuatu untuk menghalang air kencing dia tu terkena. Saya tak tahu lelaki ke perempuan yang tanya ni. Tak apalah, pandai-pandai sendiri. Okey, dia elakkan untuk kena pakaian dia, dia boleh jamakkan solat. Tapi tak qasarlah. Kerana dia tidak musafir, dia hanya seorang yang sakit. Jamak ni maksud zuhur 4 rakaat, lepas tu sembahyang asar 4 rakaat.